tak boleh tengok di atas muka bumi ni. Mereka melalui mimpi tu tak ada apa lah. Tapi ahli sunnah tak boleh tengok di dunia, di akhirat boleh. Ahli sunnah di akhirat boleh tengok Tuhan. Wujuhum yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Mu'tazilah berselisih dengan ahli sunnah. Buku tengok Tuhan ni di dunia pun tak boleh, di akhirat pun tak boleh. Ini dia panggil tauhid mu'tazilah. Orang alim juga dia, tapi pahami Quran, pahami hadis tu dia berselisih dengan ahli sunnah wal jamaah, tak sama. Ha, tu beza-beza dia tu. Apa lagi perbezaan ahli sunnah dengan mu'tazilah ni? Ha, perbezaan dia ahli sunnah dengan mu'tazilah ni tetap apa lagi? Iaitulah bersabit dengan iktia dan usaha. Ha, ni tengok. Iktia usaha ahli sunnah, sabit bagi hamba iktia usaha. Balik mu'tazilah sabit juga. Iktia usaha pun sabit juga mu'tazilah. Sama situ. Jadi mu'tazilah pakat pada setengah tempat. Ahli sunnah buku iktia usaha sabit bagi hamba. Mana kita boleh mengaku? Oh, tu rumah kita buat. Itu dangar kita buat. Ini bubur kita buat. Panggil mengaku di atas iktia usaha. Ini sengkerak kita buat. Ini kebun raya kita buat. Boleh kita mengaku koho-koho iktia usaha tu. Mana? Ahli sunnah mengisbat iktia usaha sabit bagi hamba. Mu'tazilah iyalah juga. Mu'tazilah pun mengisbat iktia usaha sabit juga. Ingat, ittifaq itu. Dia panggil ittifaq sekerak je. Ahli sunnah iktia usaha sabit. Mu'tazilah iktia usaha pun sabit. Itu panggil ittifaq situ. Pada tempat yang disenya, ahli sunnah iktia usaha tak boleh beri bekah. Lapar cari makan boleh. Dahaga cari minum boleh. Tu panggil ikhtiar usaha. Ulu makan, wasrabu minum, tu panggil ikhtiar usaha. Lapar cari makan, dahaga cari minum, sakit cari berubat, itu panggil ikhtiar. Ada pun wi kenyi, wi buah raga, wi hilang, Allah, Allah, Allah ni ahli sunnah. Panggil tauhidul fa'li. Ini kena kacau benar sini ni. Banyak orang kelibat, kadang-kadang kelibat dengan tani durian, jadi meretak dengan tani durian. Kadang-kadang orang kelibat dengan pakai hubak, jadi meretak dengan pakai hubak, na'udzubillah. Kadang-kadang kita pergi meretak dengan bomo, cahaya ke bomo tu 100%. Habis. Ingat weh, Tok Bomo kalau ada ramai-ramai ni hok jadi Tok Bomo, boleh jadi Tok Bomo, perdu kipayuh. Tapi kalau kita jadi Tok Bomo, jangan wak lamar ke, jangan wak wak tanbe kata, "Amu ni orang kena ni. Amu ni kecil ada kubur apa ni?" Jangan kita buat beramai gitu. Jadi pelengong orang akidah takut. Tak kita. Takut akidah orang hok mari kubur tu jadi punah. Takut-takut dolah ada tepi rumah mung ni yang enak ni. Nampak juga, nampak dia nampak tak ada tegur aku. Dia jadi nak jadi kerja. Sampai tu siapa dia jadi bomo boleh. Kalau pandai awak tawa buat, kan tak kena buah buah awak tawa ni. Tak gitu ya. Kalau pandai japi, japi. Tapi jangan bui ramai kepada orang sakit kata, "Amung ni kena tu, mung kena ni." Oh tu bukan kerjaan kita, tahu menurut ik tu. Tak gitu kan? Takut buat sebab bagi orang yang mari bomo kita tu jadi syirik. Takut. Kalau itu ikhtiar ni disuruh. Allah suruh.
Siapa dia lapar pergi cari makan. Siapa dia dahaga pergi cari minum. Siapa dia sakit pergi cari perubat. Siapa dia tak ada sekarang habuk pergi cari boleh. Tapi berpegang kepada ikhtiar usaha tu sirik pula. Dilarang. Ini ahli sunnah wal jamaah. Jangan kita berpegang kepada ikhtiar aku ni dok menego ni. Aku berpegang dengan menego ni lah. Boleh jaga hidup aku.